Satu yang menarik juga ialah uh, al-Quran merupakan kitab mukjizat yang agung. Mungkin hmm. okay, kita nak tahu bagaimana al-Quran yang diturunkan lebih dari 1400 tahun yang lalu boleh hmm. menyahut sabaran di zaman ya. yang serba canggih ini. Zaman media sosial, ah. media <laughs> Ya, terima kasih DJ Mona dan DJ Shafin. Saya Al-Quran adalah merupakan kitab wahyu yang terakhir yang Allah turunkan ke muka bumi ini. Selepas Nabi Muhammad tidak ada nabi lagi dan tidak ada lagi kitab wahyu selepas Al-Quran. Jadi oleh kerana sudah tidak ada lagi kitab wahyu, berarti Al-Quran yang diturunkan 1400 yang tahun yang lalu perlu menyahut cabaran semasa. Berarti Al-Quran kandungannya mesti relevan dengan perubahan zaman yeah. Sebab itulah dikatakan bahawa Al-Quran sebagai mu'jizat Bukan sekadar mu'jizat bahkan ini adalah satu mu'jizat yang agung Sedang pendengar yang berbahagia Dalam Al-Quran dalam surah Fusilat ayat 53 Allah SWT menjelaskan mm -hmm. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusim Hatta yatabayana lahum al haq Awalam yakfi birabbika annahu ala kull lishen syahid. sanurihim kami akan terus pertontonkan pada manusia sanurihim ini dalam uh, konteks bahasa melayu grammar kita kita tidak ada grammar ini mm -hmm. dia kita mungkin boleh terjemahkan lihat dalam bahasa inggris iaitu present continuous tense. Benda yang sedang berlaku dan akan terus berlaku. Berarti Allah akan terus pertuntunkan pada manusia. Mu'jizat-mu'jizat Al-Quran yang ada dalam Al-Quran pada alam maya ini. Dan juga pada diri manusia sendiri. Hatta yatabayana lahum. Hingga menjadi dalil dan bukti yang jelas pada mereka. Annaul haq. Wah benar. Quran ini datangnya pada Allah SWT. Awalam yakfi bi rabbika annaul ala kulli syahid. Bagaimana? Bukankah segala penemuan fakta-fakta saintifik ini menjadi dalil dan bukti yang jelas bahawa Quran benarnya datang pada Allah SWT. Eh, dan Mona, ya ni dan gimana ya bagaimana Quran 1400 tahun yang lalu diturunkan di zaman padang pasir uh, di tengah padang pasir zaman yeah. yang jauh ke, jauh ke belakang yeah. berbanding dengan zaman modern ini boleh menyambut cabaran semasa yeah. pastinya tentuan sekali Allah yang Maha mengetahui Allah yang menurunkan Al-Quran Allah tahu isi kandungan Al-Quran Allah Maha mengetahui kalam dia yeah. sebab itulah kalau kita perhatikan Saya ambil contoh sedikit hari inilah yeah. ya tentang Pergerakan matahari. Apa yang kita belajar selama ini uh, menyatakan bahawa matahari statik tidak bergerak. Hmm. Dan kalau kita perhatikan teori-teori tentang matahari ini, ada dua teori yang jelas. Iaitu ada dua teori yang popular. Iaitu teori geosentrik yang dipopularkan 200 tahun sebelum kedatangan Nabi Isa AS. Hmm. Dan teori geosentrik menyatakan bahawa bumi ini sebagai pusat matahari dan bintang-bintang yang lain berputar mengelilingi bumi. Dan teori ini berterusan sehinggalah pada kurun sampai kurun ke-16. Ya, pada tahun 19, pada tahun 1512 datang satu teori yang baru yang dipanggil teori heliocentrik. Hmm. Di mana teori heliocentrik ini membawa pandangan bahawa matahari adalah pusat dia. Bumi dan segala bintang-bintang yang lain beredar milingi matahari. Cumanya, dalam teori ini tidak dibicarakan matahari bergerak atau tidak yeah. apa yang kita pelajari di sekolah-sekolah matahari statik tidak bergerak mm -hmm. namun Al-Quran membicarakan 1400 tahun yang lalu matahari bergerak ya. dalam tiga ayat Al-Quran Allah SWT menjelaskan matahari bergerak ya. kita lihat dalam surah Yasin ayat 38 Allah SWT jelaskan wasyamsu tajri Allah gunakan perkataan wasyam sutajri limustaqarrilha. Dalika taqdirul azizul alim. Matahari beredar. Perkataan tajri ini pergerakan yang laju. Limustaqarrilha ke tempat yang dituju. Inilah ketentuan Allah yang maha perkasa lagi maha mengetahui yang lagi maha mengetahui yang maha perkasa lagi maha mengetahui. dalam surah Yasin ayat 38. Kemudian dalam surah Al-Anbiya ayat 33 Allah SWT juga menjelaskan yeah. wa huwal khalaqal laila wan wal qamar kullun fi falakin yasbahun. Ialah Allah SWT yang menciptakan malam dan siang, matahari dan bulan. Setiap suatu ini matahari dan bulan beredar ikut orbit yang ditentukan oleh Allah SWT. Ya. Yeah. Begitu juga dalam surah Ar-Rahman ayat yang kelima. Asyamsu As wal qamaru bihusban. Matahari dan bulan beredar ikut perhitungannya. Dari tiga-tiga ayat ini, boleh kita fahami, kita dapat pengajaran bahawa matahari beredar, tidak statik. Yang kedua, pergerakan itu dengan pergerakan yang laju. Sebab tu Allah gunakan perkataan tajri. Tajri ini maksudnya berlari. Pergerakan bersatu titik ke satu titik yang lain. Bukan statik setempat. Yang kedua, ada destinasi yang nak dituju. Mm -hmm. Dan yang keempat, ia bergerak dalam sistem yang teratur. Kullun fi falakin yasbaun. Siap satu beredar ikut peraturan yang ditentukan oleh Allah SWT. Yang kelima, ada kelajuan speed yang tertentu. Ya. Dan yang keenam, matahari berputar di atas paksinya. Ini enam fakta yang kita boleh ambil pada ayat ini. Namun tentuan pun sekalian, satu perkara yang cukup menakjubkan. Saya sendiri teruja penemuan yang ditemui oleh NASA pada tahun 2006... Telah pun mengubah landscape ilmu yang ada ini. Hmm. Di mana fakta yang ditemui oleh NASA benar-benar selari dengan Al-Quran. Kenyataan yang selama ini kita ketahui bahawa matahari statik, NASA menemui berubah. Bahawa NASA menemui matahari berputar di atas paksinya dengan kecondongan 7.63 darjah dengan kelajuan 1.997 km sesaat bersamaan dengan 7000 167 km sejam. Menghabiskan satu putaran di atas paksinya mengambil masa 25 hari. Subhanallah. Ini satu penemuan yang baru. Dan matahari juga beredar ikut orbitnya. Yang ditentukan oleh Allah SWT di mana orbitnya adalah mengelilingi nukleus galaksi. Dengan kelajuan yang begitu laju. Dengan kelajuan 220 km sesaat. Seolah-olah kalau kita bergerak daripada tol jalan duta Pergi ke Kangsa sana jauhnya Dalam masa hanya satu saat Bersama lebih kurang 800 ribu kilometer sejam Dan matahari mengambil masa lebih kurang 230 juta tahun Untuk menghabiskan satu pusingan Fakta ini baru ditemui oleh NASA Dan fakta ini selari dengan apa yang disebutkan oleh Al-Quran bahawa matahari beredar ikut ketentuan yang diaturkan oleh Allah Subhanahu Taala. Bagaimana Nabi Muhammad SAW boleh menjelaskan fakta-fakta ini 1,400 tahun yang lalu? Ya. ya? Sebab itulah saya teruja dengan apa yang disebutkan oleh Profesor Dr. Alfred Korner. Beliau merupakan seorang profesor dalam bidang geologi daripada Jerman. Beliau menyatakan bahawa fakta-fakta saintifik yang ada dalam Quran ini mustahil datangnya pada seorang yang bernama Muhammad yang tinggal di Padang Pasir 1400 tahun yang lalu yang tidak mengetahui tentang nuclear physics. It must be, it must be came from the one who created this world, this universe. Pastinya fakta-fakta ini datangnya pada Tuhan yang menciptakan ya, alam ini. Demikian juga lah Dr. Abdul Majid Az-Zindani. Dr. Abdul Majid Az-Zindani menyatakan bahawa antara mukjizat Al-Quran ialah Al-Quran menjelaskan fakta-fakta saintifik yang dengan perubahan zaman ia akan terus terbongkar daripada semasa ke semasa mungkinlah di waktu akan datang kita bicarakan pula sinar hidayah melalui mukjizat al-Quran dan hmm. sains insya-Allah. Insya-Allah eh Dato' ya, ya. itu dia, eh. kita akan bincangkan lagi bagaimana sinar hidayah itu dalam al-Quran yang menjelaskan segala-gala walaupun sekecil-kecilnya eh, perkara Allah. Allah ada asbabnya itu insya-Allah. Baiklah hmm. tu mm -hmm. kita hampir sampai di hujung pertemuan mungkinlah sedikit yang masa kita bagi ya, Dato' dalam masa yang terakhir Datuk sebagai kesimpulan dan juga kata-kata akhir silakan. Ya sinar sinar kepada pinang sekalian dalam Al-Quran banyak fakta-fakta saintifik dan akan terus dibongkar daripada semasa ke semasa. Dan dengan fakta-fakta saintifik ini telah ramai orang yang telah memeluk agama Islam. Dan kita bertuah sebagai orang Islam. Kita memiliki kitab Al-Quran yang terus terjaga oleh hmm. Allah SWT Oleh itu, Mula sama-sama kita jadikan Al-Quran sebagai wirid harian kita, bacaan Syabha. harian kita, panduan kita seharian. Moga-moga hidup kita sentiasa terus disinari oleh cahaya Islam dan sama-sama kita sebarkan mesej Islam ini ke seluruh alam insya-Allah. Amin, amin. Ya Allah. Alam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, itu dia munas seruan Datuk tadi berkaitan hmm. dengan seruan membaca Al-Quran Sesuai dengan bulan rejab yang penuh dengan kemuliaan ini ha, Kita boleh mulakan daripada awal